Welcome guys to Viral News Malaysia kembali semula pada hari ini. Saya tengok view semakin tak mencanak naik kerana gara, gara tak ada Viral News Malaysia tapi kita akan kembali semula hari ini. Kita akan bawa berita-berita yang menarik untuk anda semua. Hari ini kita menengok kepada The New Straits Times online ya. Tajuknya KJ turns up at UMNO General Assembly. Ah, KJ guys, Kuala Lumpur, ya. Former AMNO Youth Chief Khalid Jamaluddin made his first appearances okay, at the AMNO General Assembly since 2023. Yeah. Sejak 2023, inilah pertama kali. Ini pun atas jemputan, nak lah, atas jemputan, yeah, atas jemputan daripada uh, daripada apa? Daripada apa dia? Daripada Datuk Sri Dr Ahmad Zahid Hamidi uh, yang menjemputlah beliau tu datang secara personal lah secara personal ini pun dikatakan melalui sumber lah dikatakan bahawa Zahid gave his blessing to Khairi to join at uh, blessing in Khairi in person when they attend police amno chief datuk Hazabil Abdul Rahman's daughter's wedding ya pada itu Khairi pun datanglah ke perhimpunan amno ya yeah, nak amno ini okay berbaju Melayu putih samping merah dan bersokok okey carry attended the Umno Youth Wings General Assembly at the invitation of the current youth chief Dato Dr Akmal Saleh dan juga uh, dijemput oleh uh, apa youth chief Dato Dr Muhammad Akmal Saleh perkembangan yang terbaru perkembangan yang terbaru Uh, ini juga Yalah, semenjak Khairi pun pergi ke Sabah untuk Yalah, untuk berikan sokongan kepada calon bahasa nasional suatu pilihan raya yang berlaku di Sabah lah, raya umum di Sabah pada bulan Oktober hari itu. Baik, kita balik kepada berita harian online. Ya, berita harian online media rujukan masa portal berita nombor satu Malaysia. Okay. Ini Dr. Akmal ulang sindir DAP minta pemimpin UMNO terima hakikat kepercayaan rakyat belum pulih ya. Kepercayaan rakyat belum pulih ya katanya ni. Kolompo Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh menegaskan pemuda AMNO akan terus memainkan peranan sebagai lonceng kecemasan untuk memastikan tiga garis merah tidak dilanggar mana-mana pihak. Ketua Pemuda AMNO berkata, "Walau apa sekalipun, saya parti tidak akan takut dan sekali gentar." Katanya lah. Uh, quote unquote untuk pemuda menyerah tidak ada sama sekali menyerah. Katanya ketika menyampaikan ucapan dasar pada Perhimpunan Agung Pemuda AMNO 2025 di hari ini ya, hari ini. Ini adalah hari inilah ya, hari ini iaitu pada 19 bulan. Okey. Alright. Apa lagi sini? Katanya Okey, ha, kata ini quote and quote AMNO sedang berdepan dengan krisis kepercayaan rakyat. Percaya atau tidak, setuju atau tidak, inilah ikat yang kita boleh tidak boleh lagi sorok. Tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga maupun bolehlah kita sorak dalam hati, sorak dalam hati. Kita boleh bagi tahu tak apa kita masih ada masa lagi untuk kembalikan kepercayaan rakyat terhadap kita katanya. Okey. Namun katanya lagi ya, kita buat sudah macam-macam kita buat walaupun ada pemimpin yang mengatakan duduk dengan DAP tak apa dia boleh berubah, DAP berubah tapi saya tak pernah dengar pun DAP cakap kita ini baik kepada semua okay? saya tak pernah dengar ada pemimpin DAP cakap Datuk Seri Presiden Amno sudah baik, tak pernah pun tuan-tuan, apa yang saya dengar adalah ketika Datuk Seri Presiden dapat NFA mereka kutuk dan caci lagi katanya merujuk kes, berikan Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi ya, itu antara laporan yang uh, diceritakanlah pada uh, laporan dalam berita harian online ini guys. Okey, kita balik kepada berita di Sarawak lah di Sarawak melalui Borneo Post online ya. sini uh, report autopsy of Sri Aman couple to be done at Sarawak General Hospital ya. Ini ada kes lah, uh, kes pembunuhan di sini ya. Uh, post mortem examination of the bodies of husband and wife suspected to have been murdered in Taman Mutiara Sri Aman on Wednesday will be carried out. Yeah? Di Sri Aman. Yeah? High Metro reported Sarawak Police Commissioner Datuk Mohamad Zainal Abdullah as saying the autopsies will be conducted at Sarawak General Hospital. Yeah? Apa sini lagi? Okay. He said no valuable were missing from the house based on information from one of the victims. children bayangkan oh kesian betul lah ya yeah. ya yeah. uh, the case is being investigated by under the section 302 of the penal code for murder okay the motive and the cause of the incident are still under investigation with efforts to gather evidence and record witness statement are still ongoing jadi pasangan, pasangan ini meninggalkan dua orang dua orang dua orang anak perempuan dan seorang anak lelaki. Yalah, sedih jugalah. Uy, yo. Dengar sini ya. Their bodies were discovered by one of their children who was getting ready for school and noticed they have not come out of their bedroom. Nak pergi sekolah ni, nak pergi sekolah. Tutup-tutup pintu, mungkin dah tutup pintu semua tu. Mak bapak tak turun. Dia tengok mak bapak telah pun. dia uh, lah being murdered lah. Being murdered. You Ayuh, lah. susah Ni, susah betul lah guys lah. Jom, tengok lagi. Berita lain Pergi hmm. ha. Pada gitaris ni. Okey, ini ada satu yang agak sensitif lah juga lah. Bila anda dengar, anda dengar pun anda, anda akan rasa marah. Itu, ini adalah remarks, kata-kata yang dikeluarkan oleh Dr. Sim. Ya. Dr. Sim, my remarks on Sarawakian working abroad not meant to be to belittle them. Ya, jadi, Dr. Sim ni ada menyebutlah tentang sesuatu lah, ya, quote Ya. Deputy Premier Datuk Amal Dr. Sim Kui Hian said recently, remarks relating Sarawakian having chose to pursue their careers overseas was never meant to negate, criticize or belittle them. Yeah? Ministry of Public Health, Housing and Local Government said his comments were made in the context of reflecting on Sarawak current stage of development. Okay? Referring to recent media reports online, commented surrounding his remarks on Sarawakian talents working abroad, I wish to provide a brief clarification to ensure that my original intent would be properly understood. katanya lah. While we have produced many successful Sarawak talents, we will also focus on developing retaining talents from Sarawak itself, considering we are on a strong growth trajectory. Sarawak is proud of every Sarawakian who has achieved success in the national stage through hard work, dedication and ability. Katanya lagi. Apakah dia punya quote hari itu? Saya lupa juga lah. Ada dia punya quote. Dia punya quote uh, apa? Ah, ni. Dr. Sim was quoted describing Sarawakian who chose not to return to their homeland to contribute to the state's development as being not truly successful. Maksudnya, walaupun anda Sarawakian berjaya di luar negara dan sebagainya, tapi anda bukan berjaya di mata Sarawak. Itu kata-katanya lah mungkin tersalah kata ke apakah itu yang berlaku lah agak viral jugalah ya. Berita sukan kata-kata motivasi di bilik persaingan ubah karakter JDT. JDT ni hari tu dia hampir kalah dengan Negeri Sembilan pusingan Piala Malaysia. Ini dalam liga pula, Liga Super ni di Stadium Sultan Iskandar Puteri ni. Ya, JDT. Judai JDT Zico Munoz menedahkan kata-kata-kata motivasi ni kepada bilik persaingan Waktu bab pertama ternyata mengubah corak permainan ketika menentang uh, Kucing FC menang 2-1. Bayangkan ini dua kali tahu Kucing FC Walaupun kalah Tapi berjaya skor gol Baik di Stadium Negeri Sarawak Maupun di uh, Stadium di JDT Saya rasa JDT ni Macam ni dah Jarang saya tengok JDT Menangkan gol besar Jarang Dulu gol besar 6-0 lah berapa Tapi kali ni Sedikit sebajak JDT Adalah Kalau betul-betul ada tim Yang boleh mengalahkan JDT Itu memang tim yang terbaik lah Bayangkan Okay. Alright, so Kucing FC tahniah lah kerana mencuba terbaik lah Kucing FC Satu klub daripada Sarawak ni, klub mewakili Sarawak lah yang perlu dilihat sebagai contender lah Pesaing yang terdekat kepada JDT ni guys ya dan juga yang lain juga Okay, baik tu sajalah kita pada hari ni guys, jumpa lagi untuk Baru News Malaysia yang akan datang Terima kasih kerana menyokong dan teruskan lagi untuk Baru News Malaysia guys, thank